Hadis yang ke-68, wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, man qama lailatal qadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dambih. Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa solat malam Lailatul Qadar dengan iman dan mengharap redha Allah, maka diampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Barang siapa berpuasa pada bulan Ramadan kerana iman dan mengharapkan redha Allah, maka diampunkan dosa-dosa yang telah lalu. Ini pula malam Lailatul Qadar. Okey. Lailatul Qadar ni ada khilaf. Ada sebahagian ulama dia terus tetapkan ijtihad dia pada malam 27 Ramadan. Itu malam Lailatul Qadar. Terus ijtihad terus malam 27 Ramadan. Ada ulama berijtihad 10 malam akhir berdasarkan hadis yang lain, bila wallahu alam. Berdasarkan hadis yang lain pula ada yang berijtihad malam-malam ganjil. Malam-malam ganjil, Jadi siapa yang mendirikan solat malam pada malam Lailatul Qadar, maknanya kita buatlah tetap malam, tetap malam akhir tu buat jelah, siapa yang boleh. Bagi ibu-ibu, elok malam 19 Ramadan, uzur pula. Aduh, macam mana, uzur. Kemurahan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita berniat, Allah akan bagi pahala kat kita. Walaupun kita tak boleh berniat. Itu kelebihan istiqamah. Istiqamah ni ada konsisten. So, kita nak buat, kita buat tiap-tiap malam sembahyang ni. Tiba-tiba hari tu tak boleh buat. Tak boleh buat pun diberi pahala macam kita buat. Oh, Masya Allah. Itu kemurahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kemurahan rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita memang baca Quran. Sampai satu ketika tak larat nak baca. Penat sangat. Kita dikira baca Al-Quran. Okay? Datang kuliah ke SR Restu ni. And memang tiap-tiap hari datang. Ataupun tiap-tiap minggu istiqamah datang. Hari tu nak datang, kita rosak. Telefon kawan pun kita rosak juga. Maka diberi pahala datang, macam datang. Sebab kita istiqamah datang tiap-tiap minggu tu. Itu kelebihan dia. So, di mananya malam antara kelebihan Lailatul Qadar. Okey.